Assalamualaikum dan hi guys. Hari ini saya nak review Lightning to headphone jack adapter daripada Apple. Macam yang kita tahu, start dari iPhone 7, Apple memang dah tak keluarkan built-in headphone 3.5mm jack port untuk iPhone. Selain daripada Bluetooth, alternatif lain untuk kita guna earphone, speaker, mic atau apa-apa yang memerlukan 3.5mm jack ni adalah dengan menggunakan adapter ni. Adapter ni saya beli dekat Shopee je. Harga dia dalam RM49. Ada juga jenama yang keluarkan adapter macam ni. Contoh Ugreen, Besius dan MacDodo. Tapi kali ni saya nak review adapter daripada original Apple ni sendiri. Kita tengok okey ke tak okey. Macam biasa je lah. Okay, ini dia punya seal lock ni. Ini kotak dia. Kita buka kotak ni. Dalam dia ada bagi cert and compliance. Ini Apple 1 year limited warranty summary. Kita nak tengok yang ni je. Okay. Ini kabel dia. Ini dia punya inilah iPhone 3.5mm jack port dia. Panjang lebih kurang dalam 7.9 ke 8 cm lah, kalau tak salah saya. Okay, sekarang ni jom kita test dia support ke tak earphone, mic dan juga calls. Jom. Okay, so sekarang kita nak try pakai speaker. Ni dia punya audio jack. Ini adapter lah. Kita try pasang lagu dulu, lepas tu kita sambung kat speaker. Dog goes woo, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes croak, and the elephant. So, test untuk speaker. Jom lah. Kita try mic pula. Untuk test mic ni saya pakai voice memo je lah, apps Apple. Saya akan buat dua test, satu tanpa mic dan satu dengan mic. Test tanpa mic 1, 2, 3. Sekarang test dengan mic pula. Test 1, 2, 3 dengan mic. Okay, sekarang ni kita play dia punya sound lah. Kita kena cabut dulu, kalau tak dia tak ada bunyi lah sebab dah connect dekat sini kan. So kita try recording yang first tadi. Test tanpa mic 1, 2, 3. Okay, yang ini memang ada bunyi lah. Yang ini dengan mic. Test 1, 2, 3 dengan mic. Okay, so kat sini kita tahu dia pun support mic juga. Okay, jadi kita pergi ke last test kita untuk call features. Okay, sekarang kita test call menggunakan earphone lah. Earphone yang ada built-in mic. So kita try call
dari telefon ni ke telefon, dari telefon iPhone ke telefon Oppo lah. So telefon Oppo ni saya akan loudspeaker lah supaya boleh dengar suara daripada iPhone atau tak. Test 1 2 call guna iPhone. Test 1 2 call guna earphone. Test. So dekat sini kita tengok call pun dia support lah untuk adapter ni. Jadi semua test okey. Okey guys, kesimpulannya, kalau korang nak beli adapter macam ni, tak kisahlah yang ada sekali charging ataupun ada dua audio port ni, pastikan korang tahu korang beli tu untuk kegunaan apa. Setengah adapter ada yang support music saja, audio saja, tak boleh call. Tapi macam Apple ni boleh buat semua lah. So kalau korang nak beli online, memang betul-betul korang kena check product description lah. Kalau tak ada tulis dekat product description, better korang tanya seller. Satu lagi, kalau korang nak beli tu, pastikan produk tu ada MFI certification lah. MFI certification ni, MFI tu made for iPhone, iPad, iPod. Sebab bila ada MFI certification ni, produk tu dah confirm berkualiti, tahan lama dan diiktiraf oleh Apple. Okay, itu saja untuk video kali ini. Thank you guys. Assalamualaikum.